Di sini saya ingin memaklumkan bahawa kalau kita lihat apa yang telah keluar dalam media masa pada hari semalam kan? Hari semalam kalau tak silap saya, itu juga dibangkitkan oleh Yang Berhormat Pak Dixon semalam. Kita di Kementerian Kewangan ingin mengingatkan bahawa penyiasatan yang dibuat oleh ICIJ ataupun International Consortium of Investigative Journalists, ya, ICIJ, melibatkan kebocoran rekod sulit 14 penyedia perkhidmatan luar pesisir ataupun offshore yang memberikan perkhidmatan profesional kepada individu atau syarikat untuk menubuhkan shell company, syarikat amanah, yayasan atau entiti lain yang membuka akaun di negara-negara yang mempunyai kelemahan dalam perundangan kewangan. Tapi kita bukanlah salah satu negara yang punya kelemahan begitu. Sebagai makluman, sektor kewangan di Malaysia dikawal selia oleh Bank Negara Malaysia melalui Akta Perkhidmatan Kewangan 2013 ataupun Akta 758 dan Akta Perkhidmatan Kewangan Islam 2013 atau Akta 759. Manakala aktiviti kewangan luar pesisir dikawal selia oleh Labuan Financial Services Authority ataupun Labuan FSA melalui penguatkuasaan Akta Perkhidmatan Kewangan dan Sekuriti Labuan 2010, Akta 704 dan juga Akta Perkhidmatan Kewangan dan Sekuriti Islam Labuan 2010 ataupun Akta 705. Di bawah undang-undang sedia ada, Kementerian Kewangan ingin menjelaskan bahawa mana-mana individu boleh membuka akaun dengan mana-mana bank berlesen, ya, termasuk akaun luar pesisir. Walau bagaimanapun, semua pelanggan yang membuka akaun di bank berlesen yang dikawal selia oleh Bank Negara atau akaun di bank luar pesisir yang dikawal selia oleh Labuan FSA hendaklah lulus proses usaha wajar, lulus proses apa yang dikawal selia ini mengenai customer due diligence ataupun usaha wajar pelanggan seperti yang disyaratkan di bawah Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram ataupun yang lebih mudah Akta AMLA, Akta 613 dan juga perundungan subsidiarinya. Terima kasih Yang Berhormat.